Ini pula sukan silat. Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka belum memutuskan sasaran pingat bagi kem negara untuk sukan C di Hanoi, Vietnam pada Mei depan. Menurut Presidennya, Datuk Megat Zulkarnain Omardin, satu mesyuarat akan diadakan bersama Majlis Olimpik Malaysia MOM dalam masa terdekat berhubung perkara berkenaan. Sukan C di Filipina, walaupun hanya 9 acara yang dipertandingkan, kita menang 2. Satu keputusan yang baik. Tetapi itu pun dengan pesilat-pesilat baru. Tapi tak mungkinlah di Vietnam kita nak buat 2 kan, ada 16 acara. Tapi masih awal, kita akan akan tengok selepas kita adakan perbincangan dengan Majlis Olimpik Malaysia. Menurut beliau, antara pesilat yang dilihat berpeluang cerah meraih pingat emas antaranya Muhammad Al-Jufri Jamari, Fauzi Khalid dan Muhammad Hazim Amsal. Datuk Megat Zulkarnain ditemui RTM pada penutupan Karnival Yayasan Bank Rakyat di Tanjung Karang, Selangor.